Sepak Liga Super 2020, jaringan menerusi sepakan penalti Diogo Luis Santos pada babak akhir perlawanan menyelamatkan maruah kelab Johor Darul Ta'zim JDT daripada diikat pasukan tercorot PTRM. Perlawanan berlangsung di Stadium Ceras menyaksikan JDT menguasai permainan seawal minit pertama dengan kerap melancarkan serangan berbahaya ke kubu PDRM. Namun kecemerlangan penjaga gol PDRM Si Tian Kiat di hadapan hampir 2,500 penyokong kedua-dua pasukan berjaya menyelamatkan gawang pasukannya dari dibolosi. The Cops turut mendapat peluang menjaringkan gol namun ketumpulan penyudah menjadi penghalang anak buah Muhammad Ishak Kunju Muhammad memperoleh oleh jaringan. Babak pertama berakhir tanpa sebarang jaringan. Bersambung babak kedua, JDT menggandakan asakan dan gol juara bertahan liga itu hanya hadir pada minit ke-83 selepas pemain pertahanan tuan rumah dari Turkmenistan, Sharod Shanovov tertampan bola dengan tangan di dalam kotak penalti. JDT kini memimpin liga dengan 9 mata, 3 mata di hadapan pasukan kedua Melaka yang akan menentang Felda United FC dijangka malam ini.